saya sangat berasa gembira dan bersyukur banyak-banyak, kerana sebelum ni bil elektrik saya sebelum ni memang melambung lah, kalau ikutkan dari segi nak bayar tu agak terkesan lah bagi kita ni. Dan Alhamdulillah bila kerajaan umumkan penggunaan bawah 290 adalah percuma, Alhamdulillah kami seluruh rakyat Malaysia ni sangat berterima kasih kepada kerajaan Malaysia. Dengan pengumuman tersebut sebenarnya menggembirakan lah, kerana di sini kita dapat lihat keprihatinan pihak kerajaan terhadap rakyat Malaysia lah, tentang yang kami dapat bil yang melambung ni. Jadi di sini saya ucapkan terima kasih kepada kerajaan. Memang terdapat peningkatan yang sangat tinggi lah, tapi telah pun dimaklumkan dia adalah kiraan prorata daripada semasa tempoh PKP. Dan yang paling melegakan saya adalah baru diumumkan bahawa akan diberikan pengurangan bayaran lah.